Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Datuk En. Soalan Jelebu Nombor 1 Sila Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi ya, menjawab Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih kepada Tuan Lebetua Terima kasih kepada sahabat saya YB Jelebu Izinkan saya menjawab soalan ini berskali dengan soalan yang dibangkitkan oleh Yang Muhammad Kampar pada 11 November 2020 dan juga Yang Muhammad Pulai pada 26 November 2020 dan dan juga 2 Disember dan yang berhormat besut pada 8 Disember 2020 yang dilihat mempunyai kaitan dengan tindakan Amerika Syarikat terhadap produk sawit keluaran Felda Global Ventures FGV. Ahli yang berhormat, Jemaah Menteri pada 4 Jun 2020 telah memutuskan untuk menangguhkan kemasukan pekerja asing dalam negara. Dasar terkini ini adalah bertujuan bagi mengekang kes jangkitan virus COVID-19 Kita terus meningkat di samping memperkasakan rakyat tempatan dalam sektor ekonomi termasuk di sektor peladangan Dan kerajaan berharap dasar ini akan membuka lebih banyak peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan di sektor peladangan Dan dasar ini adalah penyelesaian jangka masa panjang bagi isu-isu buruh asing yang di sektor peladangan dan komoditi yang dibangkitkan terutamanya di peringkat US Uh, untuk ekspor produk sawit Malaysia ke Amerika Syarikat secara amnya tidak menghadapi sebarang masalah kecuali sekatan dagangan yang dikenakan atas produk sawit negara keluarga syarikat FGV bermula 1 Oktober 2020. Oleh itu, sekatan produk sawit Malaysia yang dikenakan Amerika Syarikat ini tidak memberikan kesan signifikan kepada sektor tersebut buat masa ini. Dan dimaklumkan bahawa uh, FGV hanya menghantar atau mengekspor minyak sawit sekitar 40 tan saja setahun dengan nilai lebih kurang 120 ribu setahun dan kalau kita lihat pada angkanya dengan jumlah keseluruhan ekspor 3 juta milion tan oleh FGV di Amerika Syarikat hanya bernilai 0.0013% sahaja dan untuk makluman juga data menunjukkan bahawa Eksport sawit Malaysia ke Amerika Syarikat antara Mei hingga September 2020 ialah 292,940 tan metrik tan dan itu lebih tinggi berbanding uh, 292,011 uh, tan pada tempoh yang sama tahun 2019. Kita ada betul. Lebih pula-pula bertanya tentang sejauh mana kebenaran dakwaan US Customs Border Protection berkaitan FBI menggunakan tenaga buruh paksa. Pihak FGV telah mengeluarkan kenyataan media bagi menjawab doa ini untuk makluman Jabatan Kastam dan Perlindungan Sempadan Amerika Syarikat telah mengeluarkan withhold release order bagi mengenakan sekatan terhadap import minyak sawit dan produknya dari FGV pada 30 September 2020 dan itu adalah isu berbangkit isu yang lama pada tahun 2015 lagi sekatan dikeluarkan berdasarkan petition yang dikemukakan oleh beberapa buah badan bukan kerajaan kepada pihak CBP berkaitan penggunaan buruh paksa dalam proses pengurangan produk sawit syarikat FGB. Namun, kesayahan dakwaan tersebut masih belum dapat disahkan. Dan kita memerlukan pelepon yang adil untuk menentukan keadilan dalam isu dakwaan ini. Tuan Dibu untuk makluman juga sebagai langkah penyelesaian jangka masa pendek, kerajaan akan membantu menyelesaikan isu berkaitan kekurangan tenaga kerja asing ini melalui pelonggaran syarat bagi permohonan pertukaran majikan PTM. Tuan Dibu isu buruh paksa dan buruh kanak-kanak dalam sawit bukan isu baru. Sektor Sayyid Malaysia telah disenaraikan oleh United States Department of Labor, of Labor iaitu sebagai sektor yang menghasilkan badangan menggunakan buruh paksa dalam senarai tahunannya uh, dan senarai tahunannya yang bertajuk The Department of Labor's List of Good Produced by Child Labor or First Labor seperti yang diperuntukkan di bawah The Trafficking Victim Protection Reauthorization Act pada, pada, bermula pada tahun 2009. Pada tahun 2014, sektor sejuk Malaysia bukan sahaja disenaraikan sebagai sektor yang menggunakan buruh paksa, tapi juga buruh kanak-kanak di ladang sawit dan penyelidikan tersebut kekas hingga kini. Undang-undang Malaysia jelas tidak membenarkan sebarang bentuk penyeksaan, penindasan, keganasan fizikal dan seksual terhadap mana-mana pekerja di semua sektor di Malaysia. Walau bagaimanapun penyimpanan pengelan diri pasport oleh majikan berkemungkinan berlaku atas dasar keselamatan setelah mendapat sejuan daripada pihak pekerja. Namun perkara ini merupakan salah satu ilmu buruh paksa Seperti yang digariskan oleh pertubuhan buruh antarabangsa Jalan penyelesaiannya ialah memastikan majikan tidak menyimpan pasuk pekerja Salah satu kaedah yang dilakukan oleh sebagian besar syarikat pelanggan sawit ialah Menyediakan tempat khas penyimpanan pasport Dan pekerja berhak untuk mengimpan pasport itu pada bermasa sahaja Dan kerajaan Malaysia sememangnya amat menetik beratkan prinsip keadilan dan sosial pekerja dengan penguatkuasaan undang-undang perburuhan dan juga akta-akta yang menjaga kebajikan pekerja isu teknikal seperti isu pasport tadi yang perlu dijelaskan kepada pihak syarikat yang mana ia adalah termasuk dalam salah satu elemen berpaksa yang mungkin tak disedari oleh syarikat sendiri dan kementerian melalui MPOB akan terus giat mengadakan program edukasi kepada pihak industri untuk menjelaskan perkara yang sebegini untuk uh, FGV pula oleh kerana FGV merupakan pemain industri sahib Malaysia yang utama di mana rantaian pengeluaran produk FGV telah melibatkan hampir 100 ribu orang peneroka Felda di seluruh negara dengan keluasan tanaman sayur berjumlah 432,721 hektar. Maka Kementerian mengalu-alukan langkah yang telah dibuat oleh FGV untuk menyelesaikan segala isu ini dengan pihak CPP Amerika Syarikat. Syarikat ini telah mengadakan sidang mesyuarat secara maya pada bulan Oktober 2020 dengan pihak berkuasa Amerika Syarikat bagi mendapatkan penjelasan berhubung sekatan ini. Kementerian difahamkan pihak CBP dilihat positif dalam menyelesaikan isu ini dan akan pertimbangkan untuk mengemukakan petisyen membatalkan perintah tanam pelepasan dan persis ini boleh disertakan dengan laporan audit daripada firma pengauditan pihak ketiga yang boleh dipercayai dan juga adil. Oleh yang demikian, FPGB akan melantik juru audit bebas dalam masa dekat. Pada masa yang sama, pejabat MPOB di Amerika Syarikat turut berhubung dengan pihak berkuasa di sana untuk menyusuli perkara ini. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Sila soalan tambahan pertama ini. Jelebu. Datuk Dr. Betul. Oleh kerana ini adalah merupakan antara uh, isu yang sangat penting terhadap komuniti negara. Saya ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas penjelasan yang berkenaan. Untuk rekod Datuk Dr. Betul, eh, suka saya rekodkan dalam Dewan ini. Pada 30 September 2020, Datuk Dr. Betul, eh, Jabatan Kastam dan Pelindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat telah mengumumkan bahawa pihaknya telah mengharamkan kemasukan minyak sawit dari FGV selepas siasatan selama setahun. Jurucakap CBP Brenda Smith berkata siasatan mendapati bahawa terdapat petunjuk eh, terdapat petunjuk pekerja FGV telah ditindas secara fizikal dan seksual. Ditakutkan dan gaji mereka ditahan di samping dawan penggunaan tenaga buruh dan kanak-kanak. Datuk Nia pada 8 Oktober selepas mengadakan beberapa perbincangan dengan pihak FGV pihak Amerika Syarikat telah mengeluarkan kenyataan. Apa dia kenyataan? Kenyataan untuk mempertimbangkan petisyen untuk pembatalan perintah pelepasan tahanan WRO terhadap minyak sawit dan produk sawit. Soalan saya Datuk Indah Putua, saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan adakah pihak kementerian khususnya FGV telah mengenal pasti asas ataupun sumber yang diterima oleh pihak Jabatan Kastam dan Pelindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat sehingga mereka mengeluarkan pelbagai tuduhan yang tidak berasas terhadap FGV. Itu yang pertama tu yang betul. Yang kedua yang sangat penting sekali lagi ialah adakah pihak kementerian melihat akta lembaga minyak sawit Malaysia 1998 yakni akta 582 masih lagi relevan dan mencukupi dalam mengawal selia hal ehwal yang berkaitan dengan minyak sawit di Malaysia secara tidak langsung ataupun menjadi pemampan bagi tuduhan uh, seperti yang telah dilaksanakan terhadap FGV. Terima kasih Datuk Menter. Terima kasih, Sela, Menteri. Saya Jalebu, Tuan Menteri. kasih, kepada Yang Muhammad Jalebu. Saya dimaklumkan bahawa FGV telah berulang kali berurusan dengan CBP ini. Dan pelbagai dakwaan yang dikemukakan oleh Amerika Syarikat dijawab secara bertulis. Tetapi proses uh, jawapan dan juga jawapan balas itu berlaku isu yang panjang dan saya difahamkan bahawa mereka masih lagi dalam proses perbincang dalam perkara ini. Adapun isu yang dibangkitkan oleh berhormat tadi adakah undang-undang yang sedia ada itu mampu? Bagi saya sangat mampu. Bahkan kalau kita lihat pada kaedah yang kita buat sekarang, mengusi sertifikasi kita itu MSPO, cukup sebenarnya sebagai satu bukti bahawa kerajaan Malaysia sangat menekankan apa sahaja perkara melibatkan keadilan dan kebajikan bagi buruh paksa. Dan bagi saya, isu yang paling besar ialah bagaimana dasar yang kita kemukakan. Bagi saya, dasar yang dikemukakan oleh kerajaan baru kita ini, kerajaan PN, iaitu mengekang atau menyekat uh, kemasukan uh, Pekerja warga asing ini dalam negara kita untuk tempoh COVID ini adalah satu penyelesaian jangka masa panjang yang boleh kita tangani sebarang isu berkaitan dengan isu buruh paksa dan juga child labor sebenarnya. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Soalan tambahan yang kedua saya jemput yang berahmat Hang Tuah Jaya. Terima kasih. Dutup. Terima kasih Dato' Tua. Uh, yang Mok Menteri, saya percaya bahawa tuduhan Amerika Syarikat ini bukan satu perkara buka yang baru. Uh, malah. Uh, kita juga pernah beberapa hari dikaitkan dengan industri getah iaitu Top Glove eh. juga serangan yang yang sama lebih kurang sama iaitu boro paksa. Uh, saya ingin tanya kepada Pak Menteri bahawa saya difahamkan bahawa hari ini ada mesyuarat um, di peringkat pembukaan kanan uh, CPOPC, ataupun SOM meeting izin tertua. Dan antara yang dibincangkan itu adalah bahawa SIPOPC ini belum memberikan uh, kepimpinan untuk menangkis uh, pelbagai kempen negatif termasuk serangan-serangan seperti ini dan uh, saya juga difahamkan bahawa bulan ini ataupun bulan depan akan diadakan pula uh, mesyuarat menteri-menteri berkaitan dengan uh, yang berkaitan dengan SIPOPSI opsi di mana yang mahu menteri menjadi pengurusi. Jadi saya ingin tanya, apakah perkara ini akan dibahaskan dan dibangkitkan kerana kita tahu di sana punya keanggotaan daripada uh, Colombia yang mungkin boleh membantu uh, kerana ianya dekat dengan uh, negara Amerika Syarikat. Terima kasih. Terima kasih Tuan Jaya. Sila, Menteri, satu minit. Terima kasih, Mohamad Tuan Jaya. Bagai juga asma lah Menteri. Ke kementerian ini uh, pertama sekali kita perlu lihat uh, adakah mungkin ada agenda tersirat daripada isu yang berlaku di Amerika Syarikat ini kerana yang ditahan itu adalah satu syarikat FGV yang melibatkan uh, sebahagian besar para uh, pekebun kecil yang ada dalam negara kita ini, adapun syarikat lain tidak terlibat dan tak dimasukkan dalam isu ini uh, dan kita saya maklumkan di awal tadi bahawa uh, jumlah ataupun amount yang dihantar ke Amerika Syarikat sangat kecil 40 tan sahaja dengan nilai hanya sekitar 120 ribu ringgit Malaysia sahaja tapi itu yang jadikan sebagai isu maka bagi saya dalam isu pertuduhan konsep Islam al-bayinatu ala manidda'a keterangan itu mesti dibuat datang oleh orang yang menuduh dan kita tidak ada satu platform yang adil untuk menilai tuduhan dan juga menjawab tuduhan kerana itulah kita lihat Isu berpanjangan daripada tahun 2000 sampai sekarang. Dia buat tuduhan, kita jawab. Tuduhan dan kita jawab. Ini bagi saya pertama sekali bukan hanya kita bergantung kepada uh, isu yang bangkit ini. Bahkan saya ambil strategi bahawa perlu kita membuka lagi ruang-ruang yang besar untuk pasaran sawit kita negara negara yang lain yang lebih memerlukan sawit kita. Dan insyaAllah untuk isu sipoksi, isu yang akan saya bangkitkan di peringkat mesyuarat sebagai suatu perhatian kita bersama insyaAllah. Terima kasih pada yang berhormat. Terima kasih Pertanyaan jawab di saya ingin menjumpa yang berhormat setiap